Ya, pagi ini saya nak itu timbulkan dua perkara. Perkara yang pertama ialah berkaitan dengan soalan yang telah saya kemukakan dalam itu dalam Senat tadi mengenai prinsip-prinsip Israel yang apa ni yang bertugas terutama sekali di PDRM dengan bayaran sebanyak 42 juta. Saya telah mengemukakan satu dokumen iaitu surat daripada itu pengarah logistik Datuk Mashhuri bin Zainal kepada Setiausaha Kementerian Keselamatan Dalam Negeri. Dalam surat itu pada para ketiga disebutkan bahawa dalam bulan Mei 2008 pengarah Jabatan Logistik PDRM telah menerima maklumat dari pengarah cawangan khas berkenaan penglibatan dua orang bekas pegawai tentera Prisik Israel dalam projek PRS PDRM. Dan seterusnya dalam bulan Ogos 2008, cawangan khas mengesahkan wujud penglibatan Israel melalui syarikat Asia Soft Sendirian Berhad. Selain itu, disebut juga bahawa secara nyata, ini dalam paragraf 11 surat tersebut, 11.2, secara nyata dan demi kepentingan MPC, MPC telah membuat pengisytiharan palsu. Mereka telah membuat pengisytiharan palsu kepada PDRM yang membolehkan akses diberi kepada pekerja-pekerja di atas kepada sistem server dan rangkaian sistem teknologi maklumat kerajaan. Jadi pertama sekali ya, surat daripada Ketua Logistik kepada Kementerian berdasarkan maklumat pengarah calon khas mengatakan bahawa pada penghujung bulan pada penghujung tahun 2008 ada pekerja-pekerja yang merupakan perisik Israel. Tapi dalam jawapannya pagi ini, Timbalan Menteri telah menafikan perkara ini. Menafikan bahawa saya hanya membuat-buat berita dan selalu nak mempolitik-politikkan keadaan, kan? Tapi saya tak berpeluang, tak diberi peluang untuk menjawab tuduhan-tuduhan tersebut. Jadi oleh kerana itu di sini saya ingin membuat satu cabaran. Saya mencabar Timbalan Menteri untuk menafi kandungan surat yang telah dihantar oleh pengarah logistik ini kepada Kementerian. Surat ini bertarikh 3 hari bulan Disember 2008. Rujukannya KPN bracket PR 39/1/1. Kalau ini tidak benar, kan? Nyatakan apa asas mengatakan tidak benar. Jadi saya cabar beliau membuatkan penjelasan. Perkara kedua ialah mengenai dengan tuduhan bahawa bekas Perdana Menteri telah menyerahkan apa ni satu kawasan minyak, pengeluaran minyak yang sangat kaya, iaitu blok L dan M sekarang ini diubah menjadi apa, menjadi blok CA1 dan CA2. Nilai apa minyak ini seluruhnya ialah kira-kira $320 billion US, dan hasil tiap-tiap hari daripada kawasan ni adalah dijangkakan 500 ribu barrel atau tong satu hari bernilai dolar Amerika 12.4 juta. Jadi tiap-tiap hari begitu jumlahnya. Jadi
saya apa ni mengemukakan satu apa ni satu resolusi yang diharap akan dapat bincangkan dalam Senat, iaitu resolusi meminta Perdana Menteri menjelaskan perkara ini dengan seluas-luasnya, dan sebaik-baiknya penjelasan ini ialah dalam bentuk kertas putih, white paper, yang dikeluarkan oleh pemerintah. Perkara ini sangat penting, dan apa ni penjelasan yang diberikan oleh bekas Perdana Menteri tidak memuaskan, dan juga penjelasan yang diberikan oleh Petronas sendiri tidak memuaskan. Jadi untuk memuaskan demi kepentingan kedaulatan negara dan demi pendapatan negara yang boleh dikatakan hilang daripada kawasan yang kaya ini, maka perlulah dikemukakan satu kertas putih yang jelas, kan? Jadi setakat itu je nak menyatakan bahawa saya akan mengemukakan resolusi meminta supaya dibukakan kertas putih. Terima kasih. Berkenaan dengan masalah ini, saya datang Mumtaz dari Kelantan. Berkenaan dengan isu penyerahan dua blok pengeluaran minyak luar pantai kepada Brunei, saya ingin kaitkan juga perkara ini dengan permohonan kerajaan Kelantan untuk mendapatkan royalti. Jadi kalau untuk isu di Kelantan, terdapat dua kawasan yang ada pertindihan dengan Vietnam dan Thailand, di mana kerajaan kita boleh menandatangani perjanjian 50-50 dengan negara-negara lain. Atas alasan apakah untuk blok L dan blok M ini, sama dari segi lokasinya, atas alasan apakah kerajaan dengan secara nampaknya selalu sukarelanya menyerahkan tanpa dibuat perjanjian-perjanjian seumpama yang ada di dengan Vietnam dan juga Thailand. Jadi kalau kita ingin tahu secara lebih lanjut dari segi lokasi dan rasionalnya, kenapa perkara ini, dan ini merupakan bagi saya bukan hanya soal penyerahan telaga minyak, tetapi ini adalah soal kedaulatan dan sempadan negara. Jadi kalau tentang isu batu putih, negara kita berhempas ulas menghabiskan berpuluh-puluh juta duit untuk mempertahankan kedaulatan batu putih, bagaimana pula kita mempertahankan tentang dua blok pengeluaran minyak ini? Jadi kalau soal limbang, kenapa soal limbang tidak dibawa ke tempat yang lebih tinggi untuk kita perbincangkan ataupun dibawa kepada parlimen untuk ketahui apa yang dibuat? Dan dan saya rasa dalam kes yang dilaporkan ini jelas mantan Perdana Menteri Tun Mahathir mengatakan bahawa Petronas tidak dirujuk dengan secara proper untuk mendapatkan maklum balasan perkara ini, dan perjanjian yang pun dibuat sebelum ini dibatalkan kerana penyerahan terbabit. Jadi ini bagi saya adalah isu-isu yang berkaitan yang saya rasa tidak boleh kita jawab hanya dengan win-win situation, dan yang apa yang kita menang tu kita nak tahu jugalah. Kalau win-win situation tu, kalau Brunei dapat minyak, kita dapat ini, apa menarik yang sebenarnya yang sebut win situ? Situasi yang menyatakan bahawa kita win, dan adakah untuk isu-isu lain selepas ini? Kalau ada lagi isu-isu yang berkaitan dengan kedaulatan kita, adakah Perdana Menteri yang sedang bertugas boleh membuat penyerahan ataupun menyelesaikan isu-isu persepadanan dengan gaya begini juga? Kita bimbang, kita bukan, kita berpandangan dengan banyak negara. Kita ada dengan Indonesia, kita ada dengan Thailand. Jadi untuk minyak, telaga-telaga minyak lain pun, adakah kita akan menghadapi nasib yang sama? Terima kasih.